Okay, hi. Okay, hi. Today I'm going to talk about plant tissue. Okay, there are 3 types of plant tissue, which are apical meristem, ground tissue, and also vascular. So apical meristem, apa maksud apical? Apical mean hujung. Okay, paling hujung. So perkataan lain adalah apex ataupun tip. Okay, tip. So apex ataupun tip. Apicals tu mean hujung, apex pun hujung, tip pun hujung. So pokok bahagian hujung tu kita kenali sebagai shoot and roots. So tip of the shoot, tip of the root. Bahagian hujung akar dan hujung pucuk. So apical mean hujung, meristem mean undifferentiate cell. Maksudnya sel ni adalah sel yang muda, young cells that doesn't have specific function. So tak ada function yang spesifik. Basically apical meristem ni use in primary growth. Untuk primary growth ni merujuk kepada untuk meninggikan pokok. So kalau shoot tu tinggi, root pun tinggi, maksudnya dia akan tambah height lah. So primary growth merujuk kepada ketinggian, okay, menambah ketinggian pokok. Okay, second one is ground. Ground tissue ni ada banyak bahagian dalam pokok. It could be leaf, stem atau roots. Dan dia ada 3 types, parenchyma, collenchyma, sclerenchyma. Dia ada function yang berbeza berdasarkan dia punya structure yang berbeza. Last but not least, vascular. Ada 2 types. Vascular ni basically untuk food transport water and also dia punya food. Okay, sucrose dia lah, nak hantar dari atas pergi bawah, bawah pergi atas. So we have 2 types specific tissue, which is xylem and phloem. Alright. Okay, let's look at apical meristem. So you know that apical mean hujung, shoot, tip of the shoot, tip of the roots. So meristem mean undifferentiated tissue. So basically apical meristem tissue ni dia akan buat banyak mitosis. Okay, a lot of mitosis to increase in the number of cell. Sebab nak bagi pokok tu tinggi kan, so bilangan sel mesti bertambah. So there are 3 types. Protoderm, awal-awal nama dia protoderm. Lepas dia dah macam quite a while, dia dah develop and so on, dia akan jadi epidermis. So kebanyakan bahagian kulit pokok tu kita panggil epidermis. So epidermis berasal usul dari protoderm. Seterusnya procambium. Procambium tu in the very early day kita panggil dia procambium. Lepas dia dah develop, dia dah increase in size, dia dah mature, dia akan jadi vascular tissue. Sama ada xylem or phloem. Last but not least, ground meristem. Ground meristem ni yang kita tahu tadi ada parenchyma, collenchyma dan sebagainya lah. Dia akan jadi ground tissue later on. Okay, tapi sebelum tu kita kenali dia sebagai ground meristem. Awal-awal ground meristem, bila dia dah mature, dia akan jadi parenchyma, collenchyma, sclerenchyma. Dan some of them akan membentuk pith. Pith tu macam lubang-lubang kecil yang allow structure substances, ion and so on bergerak daripada one section of the plant to another section. So basically, kalau tengok gambar ni, okay, ini adalah roots. Roots yang paling hujung baru kita boleh panggil tips of the root. Hujung, paling hujung. The bottom one. So kat situ kita kenali sebagai zone of cell division. Di mana kat situ paling banyak apical meristem tissue yang undergo mitosis. So bilangan sel kat situ sentiasa bertambah. Sebab mitosis from 1 cell to 2 cell, 2 to 4, 4 to 8 and so on and so on. So kemudian lepas dia dah mengalami cell division, tapi tissue tu tidak ada specific function, tak ada specific names. Dia akan move to the next zone, kita panggil zone of elongation, di mana size cell tu akan increase. Bila dia dah absorb water, dia dah expand dia punya cytoplasm, dia dah tambah dia punya nutrient, so dia akan increase in size. Dia akan dipanggil dalam zone elongation. Kemudian lepas beberapa minggu, hari, okay, a period of time, dia akan bergerak ke zone of maturation. Di mana sel ini akan macam mature tu maksudnya dia sudah ada fungsi, dia ada specific function. Okay, maturation ni juga dikenali sebagai differentiation. Okay, kalau lepas ni nampak perkataan differentiation, cell differentiate, tahu lawak dia dah mature. So zone of differentiation maksudnya dia sudah mature. Mature tu maksudnya dia sudah ada specific function.
Seperti mungkin dia dah jadi xylem, dia dah boleh transport water. Mungkin dia dah jadi phloem, dia dah boleh transport sucrose, and so on. So maturation ni maksudnya organelle dah cukup, dia punya all the parts of the tissue tu sudah fully developed, dan dia dah ada identity sendiri untuk perform very specific function. Okay? So, all in all, apical meristem is very important for primary growth. Primary growth is basically referring to increase the size of the plant. Secondary growth adalah untuk bagi pokok tu lebar. The size is getting wider kalau secondary growth. Primary growth, taller, increase in height. Now, let's look at ground tissue. Ground tissue ni ada dekat banyak location of plant. Ada parenchyma, collenchyma, sclerenchyma. Ada beberapa things, ada beberapa point yang tidak dimasukkan dalam nota, tolong tambah. Okay, parenchyma shape dia adalah spherical ataupun isodiametric. Okay, spherical ataupun isodiametric. Okay, kalau tengok pun memang nampak macam bulat, spherical ataupun isodiametric. Isodiametric tu maksudnya spherical lah. Trick. Okay. Kemudian kalau zoom betul-betul, kalau tengok betul-betul tu ada space. Ada ruang-ruang antara cells tu. Okay, antara tissue tu ada space. So, kita boleh katakan parenchyma ni loosely packed. Loosely packed. Loosely packed. Maksudnya susunan arrangement dia loosely packed. Dia disusun secara agak jauh. Sebab ada intracellular spaces. So, they are intracellular spaces tu quite wide. Okay, there are a lot of intracellular spaces. Many intracellular spaces. Okay, intracellular tu adalah ruang gap antara sel-sel yang sama, tisu yang sama. So, dia ada vacuole yang besar. Okay, vacuole yang besar tu basically menyebabkan function dia yang selalu buat fotosintesis untuk store food ataupun organic substances. Kemudian dia juga boleh buat exchange of gases dan seperti biasalah dia boleh buat fotosintesis. So parenchyma ni ada dekat stem, ada dekat leaf, ada dekat roots dan dia selalunya lembut lah. Sebab ciri yang seterusnya adalah dia punya cell wall is very thin. So tolong tambah dan nota awak. Satu, parenchyma is spherical. Kedua, cell wall dia thin. Ketiga, dia ada loosely packed ataupun many intracellular spaces. So, tambahlah add-on. Itu adalah nak describe structure parenchyma. Kemudian, kita tengok pula collenchyma. Collenchyma ni dia lain sikit. Dia punya cell wall is a bit thicker, lebih tebal. Dan cell wall dia uneven at the corner. So, bentuk dia adalah polygonal. So, kalau saya lukis kat sini, katalah bentuk dia polygonal. Contohnya macam ni. Lepas tu cell wall dia tu macam ada nipis, ada tebal, ada nipis, ada tebal. Maksudnya cell wall dia tu tidak seragam. Size cell wall dia ada tebal, nipis. Kita kata kat corner-corner dia tu unevenly thickened. Okay, dia tidak sama lebar, sama kecil. Dia size macam-macam. So, cell wall dia lebih tebal tapi unevenly thickened at the corner. Hujung-hujung tepi-tepi sisi tu lebih tebal. Jadi, menyebabkan function dia lebih stronger than parenchyma. Dan dia ada dekat bahagian yang lembut. Bahagian support yang lembut pada plant. Contohnya petioles. Apa tu petioles? Petioles tu adalah, contohnya ini daun. Okay, kita nampak satu structure yang hold the leaf. So, ini adalah petioles. Maksudnya dia tetap lembut. Awak boleh petik. So, dia dibuat oleh collenchyma tissue. Okay, basically dia untuk bagi support kepada plant tapi bahagian yang lembut. Kemudian kita ada sclerenchyma. Sclerenchyma is the strongest among all, paling kuat. Dan dia punya cell wall ada dua. Dia ada primary cell wall, dia ada secondary cell wall. Secondary cell wall dia dibuat daripada lignin. Okay, contohnya ini katalah dia punya, katalah ini dia punya tisu, polygonal juga, shape sama, polygonal. Lepas tu cell wall dia, katalah dia ada cell wall kat luar. Okay, katalah ini primary cell wall. Tiba-tiba dia ada lagi satu cell wall dekat bahagian dalam, secondary cell wall yang akan tumbuh kemudian. Okay, dia tak tumbuh pada masa yang sama, dia tumbuh kemudian. Bila dia mature, barulah
secondary cell wall warna hijau tu akan tumbuh. So basically dia lagi kuat. So secondary cell wall ni dibuat daripada bahan yang kita panggil lignin. Okay, lignin ni adalah a few carbohydrate and so on. Lignify secondary cell wall. So kalau tengok dalam gambar, dia punya cell wall is very thick. Sangat tebal. Okay, cell wall dia tebal. So basically dia untuk protection daripada mechanical damage. Okay, dia ada dekat beberapa structure. Contohnya dekat xylem, dekat stem, dekat bahagian-bahagian yang perlukan strong support. Contohnya nak angkut air, perlukan bila nak angkut air melawan graviti tu perlukan kekuatan kan. So kat situ ada scalenkaima lah, dekat xylem, dekat phloem. Kemudian tolong tambah juga collenchyma ni, dia adalah kalau parenchyma loosely packed, collenchyma closely packed. Dia agak rapat. Dia punya intracellular spaces tu few ataupun less. Sikit je gap tu sebab dia closely packed. Sclerenchyma dia adalah tightly packed. Sangat rapat sampai intracellular spaces tu no intracellular spaces. Tak ada langsung. Bila dia rapat, dia lagi kuat. Kalau dia agak jauh, dia less strong. Macam tu lah. So, saya ulang lah. Ini closely packed. Many intracellular spaces. Ini loosely packed. Closely packed. A few intracellular spaces. Ini tightly packed. No intracellular spaces. Okay, ingatlah. Shape ni isodiametric. Shape ni polygonal. Ini pun polygonal. Okay, sclerenchyma dia ada dua jenis. Dua jenis sclerenchyma. Okay, next vascular tissue. Vascular kita ada xylem. Xylem ada dua jenis, tracheit dan juga vessel element. Apa beza dia? Okay, tracheit ni macam ni. Hujung dia tajam. Okay, tengok hujung dia. Tapered end, hujung dia tajam-tajam. Dan dia ada lubang-lubang kecil dekat dia punya structure. So, lubang-lubang kecil tu kita panggil pits. P-I-T-S. Dia adalah pits. Okay? Untuk air tu keluar masuk. Untuk bergerak daripada satu tracheit ke tracheit yang lain. Kemudian kita ada vessel element. Vessel element ni dia lebih lebar. It's a bit wider. Dan dia ada kat bawah ni kita panggil perforated wall. Okay, perforated end wall. Okay, perforated end wall ni dia untuk bagi air tu turun ke bawah ataupun air mineral tu naik ke atas. So, dia agak besar lah. So, kena boleh beza. Tracheit lain, vessel element lain. So, depends. Ada pokok yang ada tracheit and vessel element ataupun ada salah satu. Tapi, kedua-duanya function dia untuk transport water and minerals. Daripada roots to leaf. Okay, next one, phloem. Phloem pun ada dua jenis, iaitu sieve tube. Sieve tube ni. Okay, sieve tube. Sieve tube ni dia basically matured. Dia adalah dead at maturity. Dead at maturity tu maksudnya dia punya structure tu tak ada organelle, tak ada nucleus. Okay, dia kegunaan dia hanya untuk bawa makanan. So, makanan saja lalu. So, dia tak boleh buat mitosis, fotosintesis sebab dia tak ada organelle-organelle yang diperlukan. So, itu yang kita panggil dead at maturity. Bila dia dah mature, dia dah sampai saiz yang paling maksimum, dia sudah tidak buat apa-apa aktiviti sel. Dan di sebelah dia, companion maksudnya kawan. Okay, so ini adalah companion cell. Companion cell ni dia hidup, dia ada nukleus, dia ada mitokondria yang banyak. Kenapa dia ada mitokondria yang banyak? Sebab dia nak bagi kepada sieve tube. Bila sieve tube tu perlukan energi untuk transport makanan, mitokondria di dalam companion cell akan provide the energy to sieve tube. Sebab sieve tube ni dia sudah tak ada organelle. So, function kedua-dua ni basically untuk transport sucrose ataupun organic substances daripada photosynthesis from leaf to any parts of the plant. Bukan semestinya root sajalah, any parts of the plant yang tak boleh buat makanan. So, ingatlah, companion cell ada banyak mitokondria untuk provide energy kepada sieve tube. Sieve tube adalah dead at maturity. That means dia tak ada lagi organelle, tak boleh lagi buat proses-proses lain yang memerlukan organelle. Dia hanya boleh buat transport of food. Okay, that's all. Thank you.